Okay, hari ni kita unboxing daripada pedek. Bawah ni mai dari origin Guangzhou, China. Nak tengok bawah apa, mari kita buka. Dia ada buah bateri kat sini. Berdapat dah, mari kita buka. So. Ni dah barang dia. INSTA360 Just Adventure. Ni kotak dia. Please stay here. Dia kata. Ada mic adapter. Ni mic adapter dia. Okay, kita buka mic dulu lah. Ni semua boleh nampak lah kan. Ni semua nampak kan. Kita buka daripada benda ya. INSTA360 ni Type C ke 3.5mm jack. Okay, ni semua Type C. Okay, ni dia bagi free bateri. Okay, main bateri. Bateri dan macam ni. Nice. Ni belakang ni ada apa? Belakang ni tak apa, ada macam buku dia saja. Macam buku guide lah. Okay. Ni kita buka fast charging hub. Ini dia punya charging lah. Charging ni dah boleh dua dalam satu. Sekali charge boleh dua bateri. Okay, ni dia punya power charging. Ni lebih kotak-kotak apa ni? Tora-tora. Oh, ni dia punya charger dah dengan dengan kabel dah Type C ke Type A. Type C ke Type A. Okay, ni dia punya charger dia. Dia boleh depan, belakang. Di sebelah sini dia Type C. Dia main tekstur dia lembut ke tekstur dia macam mix sikit. Bawah dia macam ni. Dia melekat ni. Buka. Nak buka dia tekan macam ni. Dia buka macam ni. Buka dia. Yang itu dah buka. Okay, kita unboxing INSTA360. Benda ni lama lah. Kita tengok lah. Sekali dia bagi bateri. Dalam kotak mesti dapat bateri lah. Takkan
Takkan dia tak bagi ke. Ni dia tu bawah. Ni macam tadi kan charger dia. Ni tutup macam ni. Itu dia boleh buka sini lah, buka sini. Ini belah sini. Itu belah sini ada dia punya lampu dia menyala, nanti kita test. Ni ada dia bagi, ni dia punya core dah. Ni core dia boleh cabut macam ni. Dengan terkejut lah. Ini dia punya kepala, main dia macam otak dia lah. Di belakang dia ada LCD. Atas dia ni ada on off. Ni ada play. Ini mahal sekali, ada 1R. Mereka ada lampu ni. Kalau nak rekod boleh kita boleh tengok sini lah, lebih senang. Ini dia punya lens dia, ni lens 4K wide angle. Dia dah tulis kan, 4K wide angle. So yang ni dia lens 360. Dia ada tulis lah. Dalam dia bagi kabel sama juga macam tadi. Ni dia bagi cover. Ni dia bagi cover. Ada besar. Ni